Saya pilih emas KAB Gold dan apa kelebihan emas KAB Gold? Okay, saya berpengalaman menyimpan emas lebih daripada 10 tahun. So, saya menyimpan emas sejak tahun 2010. Okay, jadi saya telah menyumpai pelbagai jenis emas yang ada dalam pasaran, sama ada emas antarabangsa dan juga emas lokal. Okay, apa yang saya lihat dalam emas KAB Gold, emas KAB Gold adalah mempunyai standard yang sama ataupun kita panggil setaraf dengan emas luar negara. Ketulinannya 999.9 dan juga beratnya ialah tepat. Ini telah ditentusahkan oleh assayer yang berdaftar, Encik Anwar Syukur. Eh, Encik Syukur Anwar. Okey. Jadi beliau ialah assayer yang bertauliah untuk menyemak ketulinan emas dan berat emas mengikut spesifikasi. Dan ia khidmatnya juga digunakan oleh company-company yang lebih besar daripada KAB Gold. Jadi emas KAB Gold adalah setaraf. Dan kemudian yang menariknya, emas KAB Gold ini dia ialah emas yang mesra Arahnu. Yang mana emas yang mesra Arahnu ini kita tak perlu buka seal untuk mendapatkan untuk menyemak ketulinan apabila kita mahu pajak. Dan kerana kalau kita lihat emas-emas antarabangsa ataupun jenama-jenama lain yang mana ianya di seal, emas itu akan susut nilai jauh daripada harga belian balik kerana emasnya telah rosak. Dan emas KAB Gold sangat istimewa di mana anda boleh keluarkan daripada kadnya tanpa merosakkannya. Ha, jadi keadaan emas anda tu adalah sama seperti mana yang anda beli dan selepas anda pajak. Jadi ini memberi keuntungan kepada semua penyimpan emas di KAB Gold. Jadi kalau nak beli emas, pilih KAB Gold.